Lulus Syafia Tahiran, pengacara Imola Channel Sekolah Kemasan PT Kemaman Utara Bandung. Hari ini, SPKP telah mengadakan Majlis Hari Anugerah Kecemerlangan bagi tahun 2021 dan 2022. Tanpa membuang masa, marilah bersama kita saksikan. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua yang ada depan cikgu ini kerana telah berjaya memiliki ataupun dianugerahkan kecemerlangan sejak belajar daripada bulan 3 tahun lepas kita mula bersemuka belajar di sekolah sehinggalah pada last kali pada minggu ini. Semoga anak-anak yang telah mendapat kejayaan pada hari ini menjadi pendorong kepada kamu semua untuk lebih berjaya di masa akan datang. Melaporkan untuk Imola Channel. Berjumpa lagi di lain siaran.